Jawatankuasa Kira-Kiraan Negara akan memanggil bekas pengerusi Fakra Berhad, Tajuddin Abdul Rahman dan Bung Mokhtar Radin bagi membantu siasatan terhadap pengerusan syarikat kerajaan persekutuan itu. Pengerusi PAC Mas Ermiati Samsudin berkata bekas Ahli Parlimen Pasir Salak dan Ahli Parlimen Kinabatangan itu akan memberi keterangan Isnin depan. Beliau berkata PAC sudah mengadakan 3 prosiding berkenaan isu itu, iaitu pada 27 Jun, 6 Julai dan terbaru pada 23 Ogos. Pada Februari, Felkra dilaporkan gagal menjelaskan tunggakan hutang berjumlah RM312.22 juta pada 2021, meningkat daripada RM82 juta tahun sebelumnya, menurut laporan Ketua Audit Negara 2021 Siri 2. Sementara itu, Mas Ermiati berkata PAC turut menggesa kerajaan mempercepatkan proses menyah klasifikasi laporan siasatan jawatankuasa siasatan tadbir urus perolehan dan kewangan kerajaan berhubung projek tukar tanah Kementerian Pertahanan.